It is wrong to assume that because you are 93 years old, maka you tak boleh buat. Kita boleh, masih boleh. Ramai orang yang sampai 100 tahun pun boleh berfikir. Statement saya berkenaan dengan tol. Tol di dalam bandar akan kita kekal. Ha? Akan kita kekalkan. Dah? Akan ha, mengikut kontrak. Jadi itu memang ada. Dan kita juga berpendapat bahawa which one is it? Ya. Yeah. GLC. Okay. GST akan dimasukkan. Tapi berperingkat-peringkat. Oh, dalam satu hari. Sorry. Sometimes I also dah tua. I look like an old man, isn't it? Cakap pun tak betul-betul. If I, they make me again a PM, I will resign because I know my time is up. I'm too old. Melayu mudah lupa. Melayu mudah lupa. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.